Hai hai hai, kembali lagi bersama channel Viral TV, di mana gosip-gosip panas dan terkini disiarkan. Dan tentunya yang paling Anda nantikan. Terima kasih atas sokongan Anda semua. Jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan lonceng, like, komen, dan share. Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Mahkamah Syariah Cadang Syamsul Puteri Sara selesai isu lafaz cerai dua kali terlebih dahulu. Kuala Lumpur, Mahkamah Rendah Syariah di sini mencadangkan supaya Syamsul Yusof atau Puteri Sara menyelesaikan terlebih dahulu isu lafaz cerai dua kali yang didakwa diungkapkan oleh pengarah filem Mat Kilau itu terhadap isteri pertamanya. Peguam Syari Dato' Akberdin Abdul Kadir yang mewakili Puteri Sara berkata, Hakim Syari Akmaluddin Ilyas perlu mengetahui lafaz cerai dan taklik yang dibangkitkan anak guamnya dalam laporan JKP sah atau tidak. Lafaz cerai taklik ialah lafaz cerai yang dilafaz suami dengan meletakkan syarat taklik dan jika isteri melanggar syarat itu, maka boleh menyebabkan